Hah, wek, wek. Ini, tadi aku tengok iklan Floria Putrajaya. Besok, boleh bawa family, lepas itu boleh ambil gambar cantik-cantik. Murah pula tuh tiket dia. Bukan macam dulu, mahal. Aku rasa aku mesti berbaris juga lah subuh-subuh nanti. Kalau enggak berbaris panjang lah aku kan. Macam ni, wek. Hang jangan buat semak ke diri, hang. Kalau hampir awal-awal pun, hang kena potong panjang. Betul aku tunggu tengah hangat, hang nak tunggu. Macam ni, hang bagi phone hang ke aku. Tunjuk hang sana download app ni. Kalau hang download app ni, senang gila hang nak guna. Lepas tu kalau hang nak beli tiket, semua ada kat situ. Ha ni ya. Senang je bye. Hang download Putrajaya Mobile ni, hang pergi dekat Floria. Lepas tu hang tekanlah buy tiket. Hang letak berapa orang hang nak pi. Aku letak seorang untuk hang. Tekan next. Lepas tu hang letak detail hang sikit-sikit. Letak nama hang, email hang, phone number apa semua. Tekan pi. Ha. Hang dah boleh bayar dah kat sini. Senang tak? Oh, macam gitu saja kah? Senang juga.